Baik, ada pelbagai cara dilakukan mereka di luar sana bagi mencari rezeki sejak tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP dikuatkuasakan. Begitu juga dengan sebuah keluarga di Batu Pahat, Johor yang terus menjadikan muzik jalanan sebagai punca pendapatan mereka. Sebelum PKP, mereka bermain muzik di jalanan. Kini, persembahan kumpulan anak beranak ini terus menghiburkan orang ramai dengan persembahan baskes di rumah mereka melalui persembahan Facebook Live. Penyanyi utama kumpulan itu, Muhammad Syafiq Selamat berkata, persembahan Facebook Live dilakukan apabila mendapat kata sepakat oleh semua ahli kumpulan lain. Ini untuk memastikan orang ramai mendapat hiburan di kalangan artis jalanan yang juga mempunyai peminatnya tersendiri. Lebih dikenali dengan panggilan Wak Jeng, dia sendiri tidak menyangka dengan sambutan di kalangan penonton Facebook Live yang pernah mencecah lebih 7,000 view setiap malam. Okey, sebelum ni kita basking dekat Remor Batu Pahat pun ada juga kita basking. Tapi start je PKP kita tak dapat nak keluar, kita tak dapat nak perform halayak ramai. Jadi kita fikir macam mana kita nak hiburkan orang ni. Kita hati ni betul-betul nak hiburkan orang. Macam mana kita nak hiburkan orang? Lepas tu fikir, apa kata kita buat live Facebook? Kita buat live Facebook, alhamdulillah. Sahabat-sahabat semua sudi share, banyak yang sambutan pun hangat. Kita tak sangka. Alhamdulillah, memang sambutan memberangsangkan. Syukur alhamdulillah. Dan dapat juga kita jana pendapatan melalui FB Live ini. Alhamdulillah, memang syukur alhamdulillah. Lain pula ceritanya abang kepada Wak Jeng, iaitu Muhammad Sahri Selamat, yang sehingga hari ini tidak boleh pulang ke ibu kota kerana PKP. Menjadikan baskes sebagai memenuhi masanya sekaligus dapat membantu pendapatan keluarga. Betul. Masa sebelum PKP tu, weekend saya balik kampung. Lepas tu nak balik KL lagi tak dapat sebab dah zone sini dah start kan. Dia cakap tak boleh bergerakan. So saya lepak kampung lah, basking dengan family. Macam mana? Okey tak? Bukan alasan di sini kan? Okey. Dia dapat juga membantu sikit-sikit pendapatan kan, daripada boring kan. Sementara itu, bagi Asnah Ali, sikapnya yang sekadar suka-suka yang sentiasa memberi sokongan kepada anak-anak, kini turut sama menjadikan baskes sebahagian pendapatan beliau. Saya memang daripada dia pun sekolah, saya support. Kalau dia pergi apa gaming apa semua, saya follow. Masa tu saya tak main, tapi saya follow. Lepas tu saya datang minat pula. Sebab tak ada yang nyanyi 60-an perempuan kan. Jadi saya latih-latih dengan anak, dia boleh pandai lah. Pandai sangat tu tak lah. Pemuzik jalanan Akustika Riap, aktif bermain muzik sejak 2014, merupakan pemuzik jalanan di kalangan anak beranak.